kamu bang. Nggak sih saya. Panggil orang benda mele. Nambi dah tonti ni dah jali bermayam sigi marak si dah. Masa yang orang gani kau. Nggak sih saya. Ayil orang bawa orang ladi. Kundo pering dah. Ayil orang gani kau. Kanano macam dia, ha? Kanano macam ibu, kau ada icana tiada pitoh kadubu, hausi muka itu mesti sana ninggai no. Oh, tayai macam ni, thabado, lukrau ibu tu dah amulong ninggai lo. Thau ba, siapa thau?